Abang! Jangan selamat! Nanti dia cek pegang! Sumbat semua dinosaur dalam peti ais. Dia boleh masak baru kita dekat keluar. Dia jangan kasut. Cik kaki dia. Kacau. Okay, good. Main bersih je.
Okay, come on, okay, come on, okay. Sini. Go, Bobo. Come on, guys, one again. Betul, abang, mama kata. Alah, tak larat nak angkat. Oi, oh, sedih. Abang, cakap. Abang. Wah, elok, elok. Tu abang, tu abang nampak tak? Abang buat tu. Abang elok-elok. Bayu abang. Dua tu bang. Hai. Kau pun dah kau. Okey. Demian, Demian. Abang diam-diam lah puteri. Mama nak tengok abang tu. Sabarlah. Dah faham.